Di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur, Hakim membenarkan permohonan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM untuk suatu perintah interim melarang urusan harta di luar negara dengan anggaran RM1.45 bilion. Dalam satu kenyataan SPRM, perintah interim itu berkuat kuasa hari ini sehingga pelupusan permohonan 28 Ogos depan. Wang itu dipindahkan kepada satu akaun escrow yang dipegang oleh Clyde & Co LLP di London. SPRM akan melanjutkan perintah interim ini kepada pihak berkuasa di United Kingdom untuk harta tersebut dibekukan. Hasil siasatan, SPRM mempercayai bahawa wang tersebut mempunyai kaitan konspirasi penipuan, antaranya melibatkan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak dan Ketua Pegawai Eksekutif Petro Saudi Tariq Obaid berkaitan terhadap One Malaysia Development Berhad, One MDB.